Syami Sazli ialah seorang pengarah filem, penerbit, penulis skrip usahawan dan YouTuber yang terkenal di Malaysia. Nama sebenarnya ialah Syami Sazli Saidon dan berasal dari Kelantan. Beliau mula berkecimpung dalam dunia kreatif sekitar tahun 2015 dengan menghasilkan video-video pendek berdurasi beberapa minit yang dimuat naik ke Facebook dan YouTuber. Video-video beliau yang berkonsepkan komedi ringan, mesej sosial dan lorek Kelantan yang pekat telah menarik perhatian ramai sekaligus menjadikannya antara pencipta kandungan digital yang digemari rakyat Malaysia. Syamil Sazli terkenal dengan gaya penceritaan yang santai, spontan dan bersahaja yang sering menggabungkan elemen lucu dan nilai pengajaran dalam setiap karya. Keunikan karya-karyanya dibantu oleh pelakon-pelakon tetap seperti Asif Suhaimi dan Yo Pare yang juga kini popular hasil kerjasama bersama beliau. Pada tahun 2021, Syahmi mencipta sejarah apabila filem sulung arahannya, Mail Tote The Movie, meraih kutipan melebihi 6 juta hanya melalui platform penstriman digital, menjadikannya antara filem tempatan paling berjaya dalam sejarah tayangan digital Malaysia. Kejayaan itu membuktikan kebolehannya sebagai pengarah muda yang kreatif dan berpotensi berjaya dalam industri perfilman negara. Selain aktif dalam bidang seni, Syahmi juga seorang usahawan yang mengusahakan beberapa produk tempatan seperti minyak wangi dan pakaian di bawah jenama sendiri. Kejayaannya sebagai pengarah filem Youtuber popular serta usahawan berjaya Menjadikan Syahmi Sazli figura muda Yang berpengaruh dalam dunia hiburan Dan keusahawanan tanah air Beliau juga sering dijadikan inspirasi anak muda Kerana kejayaannya membina kerjaya dari bawah Dengan usaha sendiri Untuk objektif kajian yang pertama iaitu Mengetahui sejauh mana mahasiswa UKM Terdedah kepada kandungan Syahmi Sazli Termasuk kekerapan menonton jenis kandungan yang diminati dan platform yang digunakan. Kedua, mengenal pasti elemen-elemen dalam kandungan beliau yang memberi kesan kepada mahasiswa seperti mesej moral, nilai kekeluargaan, pendekatan Islamik dan gaya penyampaian yang santai tetapi berkesan. Yang ketiga, menilai bagaimana pengaruh tersebut membentuk falsafah hidup mahasiswa termasuk perubahan dalam cara berfikir, nilai yang dipegang dan pandangan terhadap kehidupan. Yang keempat, mencadangkan cara penggunaan media sosial yang lebih bijak dan beretika agar ia dapat menjadi alat pembentukan jati diri yang positif dalam kalangan mahasiswa. Mahasiswa hari ini hidup dalam dunia yang penuh dengan maklumat dan pengaruh dari pelbagai arah. Media sosial menjadi sebahagian besar daripada kehidupan mereka dan pemengaruh seperti Syahmi Sazli memainkan peranan yang tidak kecil dalam membentuk cara mereka melihat dunia. Namun, Sejauh manakah pengaruh ini benar-benar memberi kesan kepada falsafah hidup mereka masih belum diketahui secara mendalam. Antara pemhasaan kajian yang pertama adalah adakah mahasiswa sedar bahawa mereka dipengaruhi oleh kandungan yang mereka tonton? Yang kedua, apakah nilai-nilai yang mereka serap daripada kandungan Syamsul Azli dan bagaimanakah nilai itu diterjemahkan dalam kehidupan seharian? Yang ketiga, sejauh manakah pengaruh ini membentuk pandangan mereka terhadap isu-isu penting seperti agama, keluarga, kerjaya dan tanggungjawab sosial. Yang terakhir, adakah pengaruh ini bersifat sementara atau berpanjangan dan apakah kesannya terhadap pembentukan jati diri dan sahsia mahasiswa? Seterusnya ialah kepentingan kajian. Kajian ini meliti pengaruh Syamil Sazi terhadap falsafah hidup mahasiswa UKM dalam konteks pendidikan tinggi semasa. Media sosial dapat pengaruh seperti beliau bukan sekadar hiburan tetapi turut membentuk nilai identiti dan pemikiran mahasiswa. Kajian ini membantu merangka strategi sasiah dan pemikiran kritis selari dengan aspirasi Malaysia Madani serta memberi gambaran tentang kesan kandungan digital terhadap perkembangan sosial emosi dan kognitif mahasiswa. Ia juga juga memberi implikasi praktikal kepada universiti dan ibu bapa dalam bimbingan pelajar, menyumbang kepada literatur akademik serta menyediakan data untuk dasar dan kandungan media sosial yang lebih bertanggungjawab. Kajian ini melibatkan tiga skop utama. Pertama, pengkaji telah menubual Encik Muhammad Zul Azwan dari Fakulti Ekonomi dan Pengurusan UKM bagi mendapatkan pandangan profesional. Yang kedua, seramai 30 orang mahasiswa kampus Bangi telah terlibat sebagai responden melalui soalan selidik untuk menilai pandangan mereka terhadap pengaruh Syahmi Sazli. Ketiga, pengkaji turut merujuk kepada sumber internet sebagai bahan sokongan untuk mengukuhkan hujah dalam kajian ini. Baik, seperti mana-mana kajian ilmiah, ya? Kajian ini juga mempunyai beberapa keterbatasan yang perlu diberi perhatian. Pertama, kajian ini hanya dijalankan di kalangan mahasiswa Universiti Kebangsaan Malaysia. Oleh itu, dapatan yang diperoleh mungkin tidak boleh digeneralisasikan kepada mahasiswa dari universiti lain yang mempunyai latar belakang sosio, budaya dan tahap pendedahan media sosial yang berbeza. Kedua, kajian ini dilaksanakan dalam tempoh masa yang agak singkat menyebabkan jumlah responden yang terhad dan kurangnya kedalaman maklumat yang diperoleh Proses soal selidik dan tambuk uang menyebabkan hanya sejumlah kecil mahasiswa yang mungkin tidak mencerminkan pandangan keseluruhan pelajar UKM <coughs> Ketiga, Penggunaan kaedah kualitatif seperti temu bual terbuka menyukarkan analisis data yang sistematik kerana sebahagian besar data yang dikumpul bersifat subjektif dan bergantung kepada interpretasi individu. Tambahan pula, tiada penggunaan perisian khusus untuk analisis data kualitatif yang boleh meningkatkan ketetapan analisis. Akhir sekali, konsep falsafah hidup itu sendiri adalah subjektif dan berbeza mengikut persepsi setiap individu. Oleh itu, tahap kefahaman dan interpretasi responden terhadap soalan yang berkaitan uh, <coughs> dengan falsafah hidup boleh mempengaruhi ketetapan jawapan yang diberikan. Justeru, hasil kajian ini perlu dilihat dalam konteks skop dan hak metodolo metodologi yang telah diterangkan. Kajian literatur ini dijalankan untuk memahami latar belakang teori serta dapatan penyelidikan terdahulu mengenai pengaruh pengaruh digital terhadap falsafah hidup mahasiswa. Banyak kajian terdahulu telah membuktikan bahawa media sosial kini memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk nilai pemikiran dan jati diri di generasi muda khususnya di kalangan pelajar institusi pengajian tinggi Menurut Umaina 2025 pempengaruh digital berupaya mencorakkan pandangan hidup dan tingkah laku pelajar melalui kandungan yang konsisten disampaikan di platform seperti YouTube dan TikTok Kajian ini juga mengkaji sama ada pengaruh tersebut menyumbang kepada pembangunan pendidikan atau mengancam nilai akademik tradisional. <coughs> Dalam hal ini, Syamsi Sazli sebagai pempengaruh yang menyampaikan mesej kekeluargaan, moral dan keagamaan dilihat memberi pengaruh yang lebih positif dan membina. Setrusnya kajian oleh Abdullah ITA 2021 <coughs> menekankan peranan media sosial dalam mendorong penglibatan sosial dan politik belia Malaysia menunjukkan bahawa media digital bukan hanya untuk hiburan tetapi juga membentuk kesedaran sivik dan nilai kepimpinan Ariati 2020 juga menyokong dapatan ini dengan mendapati pengaruh seperti Atta Halilintah mampu meningkatkan motivasi mahasiswa melalui pendekatan kandungan yang lebih realistik dan dekat dengan kehidupan harian. <coughs> Hasan 2020 pula menekankan pentingnya nilai etika dan moral dalam kalangan pelajar universiti serta bagaimana media sosial boleh berfungsi sebagai medium pembelajaran nilai secara tidak langsung. Xiong Bing 2020 juga menyokong pandangan ini dengan melihat penggunaan media sosial yang beretika sebagai cara mempengukuh pendidikan karakter di IPT Amri 2023 dari Fandi 2018 menegaskan juga bahawa mahasiswa sebagai ejen perubahan perlu mempunyai asas pemikiran yang kukuh untuk memberi impak positif kepada masyarakat. Secara keseluruhannya, kajian-kajian ini menunjukkan bahawa pempengaruh digital dapat memainkan peranan penting dalam membentuk falsafah hidup mahasiswa. Asalkan kandungan yang disampaikan selari dengan nilai positif dan disampaikan secara bijaksana. Saya akan menerangkan tentang metodologi kajian yang digunakan dalam penyelidikan ini. Kajian ini menggunakan pendekatan kaedah campuran iaitu penggabungan elemen kuantitatif dan kualitatif. Uh, Penyelidikan ini dipilih bagi mendapatkan gambaran yang lebih menyeluruh tentang pengaruh Syah Misazri terhadap falsafah hidup mahasiswa di Universiti Kebangsaan Malaysia. Uh, dari segi teknik kajian, kami menggunakan penikatan deskriptif melalui kaedah tinjauan secara dalam talian. Data dikumpulkan menggunakan borang soal sedikit Google Form yang diedarkan kepada pelajar UKM melalui media sosial dan rangkaian universiti. Kaedah persampelan yang digunakan ialah persampelan bertujuan di mana hanya mahasiswa yang pernah menonton kandungan Shahrizal dipilih sebagai responden. Teknik ini membolehkan kami mengumpul data kuantitatif dan kualitatif secara serentak dengan lebih cepat serta menjimatkan kos dan tenaga. Instrumen kad utama kajian ini ialah soal selidik yang terdiri daripada tiga bahagian. Bahagian A ialah maklumat demografi responden seperti nama, umur, tahun pekerjaan dan fakulti. Bahagian B pula mengandungi 10 item berbentuk skala likert untuk menilai tahap putus persetujuan responden terhadap pengaruh Syahmi Shazi dari aspek nilai kekeluargaan, keagamaan, kemasyarakatan, keusahawanan dan motivasi diri. Bahagian C pula mengandungi dua soalan terbuka yang meminta pandangan responden mengenai gaya hidup Syahmi Sazi dan keberadaan kandungan beliau dijadikan bahagian bahan sokongan pendidikan moral dan sivil. Sebelum diadakan secara rasmi, soal selidik ini telah diuji secara awal kepada beberapa rakan pelajar bagi memastikan kefahaman terhadap arahan dan soalan. Insyaallah soal selidik yang kedua iaitu temu temu bual bersama Encik uh, Zul Azwan. Dan data yang dikumpulkan dianalisis secara kuantitatif dan kualitatif untuk menjawab persoalan serta objektif kajian. Bagi analisis kajian iaitu bahagian data demografi, kami telah memperoleh seramai 30 responden yang merangkumi daripada tahun pengajian, umur dan fakulti yang berbeza. Dalam bahagian ini iaitu pendidahan terhadap pengaruh Syahmi Sazli, kami dapati hampir kesemua responden kami mengenali Syahmi Sazli dan ramai responden yang mengenali beliau melalui aplikasi YouTube, TikTok dan juga Instagram. Bagi bahagian C, iaitu pengaruh Syahmi Misazli terhadap falsafah hidup mahasiswa, majoriti responden menunjukkan penerimaan yang positif terhadap kandungan yang dibuat naik oleh Syahmi Misazli. Sebahagian besar responden bersetuju bahawa kandungan beliau memberikan impak yang positif. Beliau juga menonjolkan elemen keluargaan di mana berinteraksi bersama ahli keluarga. Elemen keusahawanan dalam konten beliau turut memberikan inspirasi kepada golongan mahasiswa. Seterusnya, responden turut menunjukkan impak positif terutamanya dalam aspek pembentukan nilai murni dalam kalangan mahasiswa. Ramai responden menghargai konten beliau dalam mengetengahkan mesej perpaduan melalui pelbagai watak dalam konten yang dihasilkan. Walaupun terdapat sebilangan kecil responden memilih neutral dan tidak setuju, namun Jami Sazli dilihat sebagai seorang pempengaruh yang relevan dan memberikan nilai positif kepada generasi muda kesimpulan yang kita dapat ialah kajian ini membuktikan bahawa Syahmi Sazli sebagai pemengaruh media sosial memberi impak besar terhadap falsafah hidup mahasiswa UKM. Beliau bukan segadar perhibur malah menjadi contoh teladan yang membentuk cara berfikir, nilai dan matlamat hidup mahasiswa melalui kandungan positif seperti nilai kekeluargaan dan kerja keras. Dapatan ini menekankan kepentingan memahami peranan media sosial dalam membentuk identiti mahasiswa. Ia memberi ruang kepada universiti, pendidik dan ibu bapa untuk merangka strategi pembimbingan yang lebih efektif serta membangunkan program yang relevan dengan cabaran digital masa kini. Kajian ini turut menyumbang kepada pemahaman tentang pengaruh media sosial terhadap pembangunan sasiah generasi muda.